Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim hadir ke majlis memperingati negarawan Tun Dr. Ismail Al-Haj di Dataran Merdeka, Kuala Lumpur. Perbicaraan kes timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi yang didakwa atas 47 pertuduhan pecah amanah, rasuah dan pengubahan wang haram membabitkan Yayasan Akal Budi di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Turut menjadi tumpuan sidang media Menteri Pengangkutan Anthony Lok mengenai memudah cara pengambilan ujian teori lesen memandu Malaysia di Putrajaya. Penstrukturan semula sistem cukai negara akan dibincangkan dalam segmen Niaga Awani bersama Setiausaha Agung Persatuan Akaunten Percukaian Malaysia. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.